Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif e IDED Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Hello. Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Okey, sebelum kita memulakan matiz adalah lebih adal kalau kita dapat bagi yang beragama Islam aa, membaca umur kitab Al-Fatihah dan kepada yang bukan Islam bolehlah mengikut aa, bacaan kepercayaan masing-masing. Okey jadi satu kelainan eh bagi panitia matematik mendengar atas Ayu kali ini kerana kami bersiaran pada uh, tengah hari ini. Okey kepada yang tengah menjamu selera makan tengah hari bolehlah sambil-sambil uh, tu menonton eh. Okey selalunya kami bersiaran tetap ya pada malam Isnin dan Selasa. Jadi untuk kali ini kami bersiaran uh, kali kedua bersama dengan jurulatih kebangsaan KBAT matematik iaitu Cikgu Azman. Selamat datang Cikgu Azman. Okey, okay, okay terima kasih. Siapa yang kenal Cikgu Azman bolehlah tulis kenal di ruangan chat ya. Tapi saya rasa majoriti semua kenal. Cikgu Azman dah famous ya. Okey, sesuai dengan fokus hmm. perkongsian kita pada kali ini adalah berkenaan dengan soalan kebat pada kertas 2 matematik SPM. Jadi kami sangat-sangat berharaplah Cikgu Azman hari ini dapat berkongsikan tips-tips ataupun panduan bagaimana nak menjawab soalan kebat sebab uh, bila dengar kebat dia semua kecut kadang-kadang uh, bukan murid saja cikgu pun ikut sekali pening nak fikirkan uh, jawapan eh okey sebelum tu nak tanya uh, dekat adik-adik di luar sana uh, siapa tahu kebat ialah singkatan untuk apa so adik-adik boleh tag di ruangan chat apakah uh, ayat penuh untuk kebat ni ikut-ikut uh, sampai sekarang masih ada yang tak pasti lagi Orang sebut kebat, kebat, kebat tapi dia tak tahu apa maksud kebat ya. Alright. Uh, so saya tak nak buang masa. Saya Teacher Anne selaku moderator pada hari ini. Ditemani oleh Cikgu Ling dari SMK Fan Research Sarawak selaku control host. Kemudian kita ada tiga orang guru selaku pemerhati iaitu Cikgu Kemi dari Sekolah Sukan Bukit Jalil. Uh, Teacher Beste dari Sekolah Sri Permata Selangor dan Cikgu Kumar dari Cameron Highland. Okey, jadi jangan lupa tekan button subscribe bagi kesemua channel guru-guru yang bersiaran pada hari ini sebagai tanda sokongan anda semua. Link rekod kredit dan link ECJ Pusat Tuition Ayu akan diberikan kemudian. Jadi jangan lupa untuk membuat catatan kod kelas yang akan cikgu sebutkan sepanjang program ini nanti. Jadi kod pertama dan kedua untuk kelas hari ini. Ya, okay, adik-adik boleh ambil kertas, ambil pen, catatkan kod pertama ialah A untuk hari kelas hari ini. Kod pertama ialah A dan kod kedua ialah nombor sembilan. Okey, A sembilan. Buat kod yang pertama. Okey, so apa kata kita mulakan perkongsian bersama dengan Cikgu Azman. Jadi silakan Cikgu Azman. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat tengah hari. Alhamdulillah. Okay, syukur Allah Ta'ala dapat kita berjumpa lagi buat kali yang kedua hari ini. Okay, terima kasih atas jemputan yang, dilaku, yang dilaks, diberikan kepada saya. Okay, hari ini saya berikan tajuk. Okay, saya berikan tajuk. Uh, kebat Kertas 2. Okay, alright. Apa itu kebat? Macam tadi cikgu dah tadi Apa itu kebat? Okay, ramai pelajar menjawab kebat itu apa dia? Kebat itu adalah soalan-soalan aras tinggi Aras tinggi Okay, soalan-soalan uh, kemahiran berfikir aras tinggi Kemudian kita tengok uh, Saya akan share screen Screen. Oh, tersilap. Sorry Okay Tak apa, Cikgu Azman. Boleh share semula Saja, okay. Kita la laju Tak apa. Alright. Okay, alright So, buat screen saya semua, ya Okay, teknik menjawab pertanyaan saya, Cikgu Azman Okay, guru inspirasi dan kata Katanya, okay, alright Okay, so Saya nak beritahu Saya bukanlah guru Yang terlalu sentiasa berusaha untuk menjadikan yang terbaik terbaik untuk anak-anak semua supaya Semua dapat yang terbaik daripada saya. Dan semua guru-guru pun -guru, begitulah juga. Kami sentiasa akan berikan yang terbaik akan terbaik. So hari dapatlah yang terbaik itu mudah-mudahan. Okey, semua boleh nampak screen saya tak? Saya tanya awal dulu takut nanti saya tersesuk tersono. Tersu... Tersu... Hmm, kalau tak nampak adik-adik so -so -so boleh tahu di ruangan chat tak okay, nampak boleh ke tak boleh dengar saya? Okay, boleh bagi respon ya. Boleh nampak dengan boleh, jelas lecik asman. Dah, ya. ya. Okey. Okey, mungkinlah sebab line saya pun tertanya ha, sebab saya tanya sebab saya tengok dekat dekat right. Okey, tak apa. Tak nak skim skim. Saya cakap kita dapat belajar dengan rasa suasana happy lah. Okey, sebab apa? Sebab ah ya, ha, mata ni kacang je, tak susah mana. Okey. Orang yang kata susah je payahnya. Okey. Ingatkan diri sendiri. Okey, anak-anak semua ya, ingatkan diri sendiri. Jika kamu tak dapat E, SPM pun tak apalah. Anggaplah itu bukan rezeki kita. Okey, dapat A pun syukur sangat dah. Okey, ha, simpan dah hati masa saya. Tak dapat E math SPM pun tak apalah. Anggap itu bukan rezeki kita, dapat A pun syukur sangat dah. Okey, pegang tu betul-betul. Okey, alright. Hmm. So jom kita sambung. Ah ha, ni ingatan sebagai ingatan kasih sayang kepada isteri saya, okey, kepada anak-anak semua ya tentang ini. Tentang bagaimana untuk kita belajar matematik second suku sebelum kita mula, okey saya selalu akan ulang benda ni. Okay? Mindset kita kena positif. Matematik itu senang, matematik itu kacang, matematik itu confirm lulus. Yang kedua, belajar matematik ni kena ada minat, kena ada enjoy. So hari ni tahniah kepada yang join pada hari ni. Tengah hari buta ni join kelas kita. Okay, maksudnya anda betul-betul minat. Dan seronok belajar matematik. Okay? Dan mesti ada sasaran target setinggi yang mungkin, latihan yang berterusan dan juga bergurulah serta jadi guru. Jangan malas-malas. Jangan ambil mudah tentang matematik ini. Okay. Alright. So, hari ini kita cuba untuk buat tugasan kita ni dengan jalan kerja yang paling minimum sekali. Tetapi kita mengharapkan dapat markah yang paling maksimal. Kerana apa? Kerana matematik itu kacang je. Okay. Jom. Alright. <laughs> okay. Direct to the point. Tengok soalan. Wah, soalannya. Rajah menunjukkan graf laju masa dan graf jarak masa pergerakan sebuah van persiaran yang membawa pelancong daripada Shah Alam pergi ke Port dalam tempoh 2 jam. Selalu kita tengok soalan, hanya bagi satu rajah sama ada graf, uh, graf apa? rajah graf laju masa ataupun jarak masa saja. Tapi kali ini bagi kedua sekali. kedua ha, sekali. Dia ceritakan tentang perjalanan Shah Alam ke PD tempoh 2 jam. Dan soalan kata apa? Soalan kata hitung nilai X dan nilai Y. Adisi ha, di sini kita faham. Okay, graf laju masa jam masa kita faham. Di mana pergerakannya? Okay, graf laju masa, dia kata pergerakan tempoh 2 jam. Kita tengok graf tersebut sebelah kiri tu. Okay, bermula dengan kosong, berakhir dengan 2 jam. Masa semua graf tersebut menunjukkan pergerakan tersebut daripada PD pergi. Itu rajah graf laju masa. Okay, Macam begitu. Tetapi berbeza graf jarak Okay. Pada paksi X tersebut ditulis tu 015 dan di hujung letak 1.30. Ini waktu kita. Sistem rumah jam. Dia kata 10 suku sampai 1 petang. Itu dah 45 minit. Dah lebih 2 jam. Jadi apa maksudnya? Maksudnya ni graf ini tidak menunjukkan band tersebut secara keseluruhannya. Dia tunjuk panjang-panjang lagi. Jadi untuk kes ini 10 suku sampai sampai X ini so 2 dua jam. Yang ini pula dia berhenti rehat. Okay. Jadi anak-anak semua kena faham. Apa maksud yang rata itu, yang mengufur itu bagi graf jarak masa dan laju masa. Graf laju masa yang lurus itu berbentuk ialah kanya laju seragam. Maintain laju. Tetapi bagi graf jarak masa yang mengufur itulah dia berhenti. Tidak bergerak walaupun masa bertambah dia tetap pada pada, pada jarak yang sama. So yang itu kena mahir jangan silap faham. Okay alright. Dan soalan minta apa? Soalan minta dia kata hitung nilai X, hitung nilai Y. Ah, ha, okay. Hitung nilai X, hitung nilai Y. Okay. Dan lupa bagi tahu Soalan kebat ini anak-anak semua ya. Tidak bermaksud satu soalan tu semua kebat. Tak semestinya begitu. SPM tak macam tu. SPM ni mungkin soalan satu ni contohnya. Untuk mencari X tu biasa-biasa. Tapi untuk menjadi Y, soalan kebat sedikit. Ha, itu lebih kurang begitu. Okay, dia tak mestinya satu soalan tu semua kebat. Tak semestinya juga. Okay, alright. Sebab apa kebat ni diukur pada markah. pada Bukan pada bilangan soalan. Okay, alright. So, untuk mencari nilai X. Tengok perkaitan tadi. Dia kata lah 2 jam. 2 jam. So, untuk graf lagi kosong sampai 2 jam ni. Tetapi untuk X ini, Sepuluh suku sampai satu petang ni adalah Itu dah dua jam empat puluh minit Jadi X ni mesti kurang Jadi dua jam Sebab condong dan Dari PD sa Sorry Sampai ke PD So di atas ni adalah PD Lihat mandi sungai apa semua tu Ini tempat dia Okay So ni adalah direct sahaja Okay Cuma berhati-hati Okay ada pelajar tersilap tulis. Dia terbuat 12.15 macam Okey. Bergerak 10 suku. Selama 2 jam. Okey. Ada pelajar tulis 12.15. Okey. Dia kata begitu. Itu betul. Tetapi masalah sekarang ni. X itu dalam raja itu mewakili catatan dalam bentuk 24 jam. Jadi jangan tulis 12.15. Tulislah 12. .15. Satu lima Jangan ada titik. Nanti tak, takut silap nanti. Takut silap tak terima ni, hilang maka free. Walaupun anak-anak semua tahu itu pukul 12 suku. Okay? Jadi berhati-hati. Sebab dalam ni, Kosong-kosong tidak ada titik apa-apa. So X ni titik 12.15 Okay ha, tu berhati-hati ya Ini soalan kebat aras rendah je ni Simple-simple saja. Okay Tengok pula soalan yang Y Nak cari Y Macam mana nak cari Y ni Okey. Untuk mencari Y, Y ini menunjukkan jarak. Okay. Daripada Syah Alam PKPD tu, berapakah jarak Syah Alam nak cari macam mana? Okey. Nak cari sebelah kanan tu, graf jarak masa tu, memang confirm takkan dapat. Okey. Masa mungkin kita tahu. Jarak pun kita cari, kita tak tahu. Kita tak cukup maklumat. Jadi macam mana kita nak buat? Kita kena mempergunakan sebelah kiri itu. Graf graf laju masa. Jadi anak-anak semua kena ingat ya. Bila graf laju masa, okay, nak cari jarak, ingat yang kepala, mesti gunakan formula luas bentuk di bawah rajah. Okay, luas bentuk di bawah rajah itu mewakili jarak perjalanan kenderaan tersebut. So, untuk yang pertama ni, sampai 8 jam ni, bentuknya lah bentuk trapezium. Ah, okay, gunalah formula trapezium. 1 per 2 darab dengan panjang dua selari ni kita tambahkan ha, 35 tambah 80 dan lebar dia tu. Kemudian bentuk yang ini segi empat lah pula. Anglah. Panjang dan lebar. Okay. Panjangnya 80, lebar dia 1.2. Darab sahaja. Bila kita darab dua benda ni, kita akan dapat bentuk di bawah graf tu. Bentuk itulah mewakili jaraknya. Ha, jaraknya itu mewakili pula Y. Ha, tu, Kena tarik betul-betul konsep tu. Jangan silap faham naya kita. Okey. Jadi jangan kata soalan ni susah, jangan kata soalan ni apa kata tak cukup maklumat tak boleh ya. Mesti pandai, mesti fikir lebih sikit. Sebab kebab ni pun kata berfikir aras tinggi. Ha kena fikir lebih sikitlah. Ha jangan fikir sama level dia. Alright. Okey. So tulislah ayat tersebut. Tukarkan susunan dia dalam bentuk yang cantik sikit. Ha buat gitu. Y ini bersamaan hasil tambah luas trapezium itu yang kuning tu tambah dengan luas yang berwarna Okey, selesaikan. Dapat. Okey, sama dengan okey yang harapan ni dapat 46 96. Selesai. dapat nilai Y. Simple je. Okey, nampak macam susah. So ada pelajar kata kebat ni susah. Bila susah tinggal tembak. Ah jangan begitu. Okey, kebat ni tak susah sebenarnya. Okey, mindset kita yang kata lagu tu. Alright, so tak mau lagu tu. Okay, cuba cari, cuba tangkap keyword-keyword dia, dia Untuk membolehkan kita mendapatkan jawapan yang Tepat dan sempurna markahnya Okay, alright So, ini markah dapat Okay, dapat markah dia Yang pertama di situ Yang kedua di situ Okay, salah satu formula kita buat Dia dapat markah satu dah Yang kedua boleh semua sekali Tak, markah satu lagi Akhir, satu markah lagi ha, Tak, mana pun Okay, alright kita pergi soalan yang lebih sukar sikit. Oh, ni kan orang kata sukar kan. Soalan nombor dua. Berikut adalah catatan buku log Nafisa yang memandu daripada Alor Gajah pergi Shah Alam. Shah Alam lagi. Okey. Sejauh 240 km. Okey. Ada pula dia buat catatan tu. Ha? Bagus je ni kan. Bawa kereta buat catatan pula tu. Okey. 9.30 pagi dia mulakan perjalanan. Dengan kelajuan 80 km per jam. 11 pagi dia berhenti rehat saat dekat RS Remban. Penat. Okey, makan-makan makan. Kemudian sebelah setengah sambung balik perjalanan sampai ke Alu, uh, Syar Alam pukul satu setengah petang. Okey, tu cerita dia. Okey, kena faham soalan ni. Okey, ini soalan kebat ni. Kebat ni antara, antara ciri dia lah. Dia menceritakan situasi sebenar. Ha, ini cerita sebenarnya tentang Nafisa ni bawa kereta. Okey, daripada Alu Gajah pergi Syah Alam. Singgah dekat arah makan-makan apa semua tu. Dan sampai destinasi. Ha, itu bentuk kebat dia. Okey, menceritakan tentang keadaan sebenar. Alright. Kita tengok yang pertama. 9.30 pagi sampai 11 pagi. Berapakah tempoh masanya? Okey, ini patut dalam kepala ya. 11 pagi, 9.30 pagi ini sejam setengah. Okey, patut dalam kepala ya. Tak payah fikir banyak-banyak. Kemudian 11 pagi sampai 11 pagi dia berehat. Ha, berapa lama dia berehat? Setengah jam sahaja. Macam tak tahu setengah jam? 30 minit. Takkan tak tahu kan? Alright. Kemudian 11.30 pagi sampai 1.30 petang. Berapa masa saja? 11.5, 12.5, dua 2 satu dua jam. Okey. Ini patut congakkan dalam kepala sajalah. Okey. Kemudian kita tengok pula. Untuk perjalanan itu. Dia kata sembilan mula dengan laju 80 kmj. Dia memandu selama 1.5 jam. Ha, di sini kita kena guna nak cek jarak pula. Eh. Kita keluarkan maklumat. Kita keluarkan maklumat. Okey. Untuk jarak yang pertama yang dilalui ini. Laju 80 masa sejam setengah Maka 80 darab dengan 1.5. Okey, manfaatkan formula laju jarak masa. Okey, untuk mencari jarak, laju darab masa. Ha, so, darab kan akan dapat 120. So, untuk sejam setengah pertama, dia memandu sejauh 120 kilometer. Lepas tu dia berehat sekejap, dia ada sambung perjalanan lagi. Okey, berapa jauh lagi? Ha, ini kena ingat. So, soalan beritahu, jarak alam 2. 140 km. Dah memandu 120 Bagi 120. Ini kita keluarkan maklumat. Okey, kita cuba keluarkan maklumat sebanyak mungkin, sepaham mungkin supaya kita dapat selesaikan soalan. Okey, soalan kata apa? Soalan kata lengkapkan graf di ruang jawapan untuk menunjukkan perjalanan keseluruhan Nafisah itu. Ha ni ya. Lengkapkan graf jarak masa yang menggambarkan perjalanan Nafisah pada hari tersebut. Ha kita nampak dah tadi. Sejam setengah yang pertama, dia bawa kereta sejauh 120 km. Ha, so, lukislah. Okay. Ha, ni. Sejam setengah pertama, bawa kereta sejauh 120 km. Ha, kita pun pandai. Sejam setengah. Okay. Tandakan pangkas kaisa, sambungkan. Ha, ni yang pertama. Okay. Dia mula perjalanan bila kosong, bergerak 120 km. Masanya jam setengah. Lepas tu dia berehat setengah jam. Dia berehat, garisan mengufuk setengah jam. Nah, cukup lah. Lepas tu sambung lagi dua jam sampai ke destinasi sejauh 240 km. Ha, ni, contoh. Selesailah. Yang penting kita kena pandai keluarkan maklumat. Di situlah pentingnya kita untuk memahami konsep laju jarak masa. Okay. Konsep rehatnya, konsep laju jarak masa. Itu sangat pandai di situ. Okay. Alright. Graf kita, ada pelajar yang suka lukis begini. Bermula dari kosong sampai ke Mulai atas. Boleh juga buat begini. Uh, boleh juga buat begini. Tak ada masalah. Kau nak buat begini. Atas. Ke bawah. Boleh juga. Okay. Sejam pertama, setengah pertama. Sejauh satu dua puluh. Boleh juga. Okey. Rehat setengah jam. Dan akhirnya sampai. Syah alam. Okey. Dua-dua boleh terima lah. Tak ada masalah. Okey. Dua-dua menceritakan. Benda yang sama. Okey. Alright. Boleh lah. Ya? Okey, itu soalan yang nombor dua Laju-laju kita ni Sebab apa? Sebab kebat ni, buka, saya cakap tadi Bukanlah benda yang susah sangat Okey, cuma kita dimomokkan oleh kawan-kawan kita Kata soebat ni susah, kebat ni susah Okey, jangan percaya cakap orang Okey Tengok soalan yang ketiga Okey, sekali pandang pun Nampak dah ni, perkataan insurans okay. Ini topik insurans topik yang saya rasa mesti masuk dalam exam tahun ni. Saya rasa mesti masuk. Okey, sebab apa sebab topik baru ni? Dia menarik. Okey, soalan kata Ilman mempunyai sebuah rumah yang ditaksirkan bernilai RM300,000. Dan dia belilah insurans untuk cover rumah tu takut-takut berlaku kebakaran ke dia beli coverage sebanyak RM200,000. Walaupun syarikat kata kadar co-insurance deductible masing-masing adalah 80 nisbah 20 dan RM3,000. Okay. Maksudnya syarikat insurans tawarkan insurans kepada dia. Okay. Cik Ilman kami menawarkan perlindungan sebanyak RM300,000 untuk rumah Cik Ilman ni dengan kadar co-insurance 80-20 dan deductible-nya RM3,000. Pelajar-pelajar kena faham apa co-insurance apa maksud 80 nisbah 20 dan apa maksud deductible RM3,000 tu. Okay, kena faham macam tu. Alright. Okay, soalan kata hitung. A. Kadar tuntutan pampasan yang boleh ditutup oleh ilman jika rumahnya mengalami kerugian menyeluruh. Kelu di sini ialah rugi menyeluruh. Maksudnya rumah itu terbakar habis. Tiada apa-apa yang tinggal. Nah, itu maksud cerita ini. Okay. Ilman yang kita ada, tak rumah tu bernilai RM300,000. Yang dia beli 200,000 ringgit. Co-insurance 80 nisbah 20. Dia tak tempat 3,000. Dan rumah dia untuk kes yang pertama ni terbakar habis. Musnah segala-galanya. Hanya tinggal bara dan arang sahaja. Okey. Waktu inilah kan berapakah tuntutan pampasan yang boleh dilakukan oleh Encik Ilman. Okey. Awak dah belajar. Kalau awak dah banyak kali buat drill latihan ni. Mesti saat ni senang sahaja. Okey. Alright. So untuk yang ni. Ingat, ingat mudah ya. Bila insurans, rumah kita kita beli kita beli insurans tersebut, rumah tu terbakar habis, okey, maka pengiraan sangat mudah. Jumlah yang kita beli insurans tersebut tolak dengan deductible sahaja. Okey, jumlah insurans kita beli tolak dengan deductible sahaja. Kalau rumah kita musnah segala-galanya, 100% musnah terus. Okey, so kiraannya hanyalah 200,000 tolak dengan 3,000 ringgit boleh tuntut sebanyak rm ringgit. Okey, itu kalau berlaku kes kebakaran secara menyeluruh. Dia tak pedulilah kita beri ikut syarat ke tak ikut syarat ke, itu cara dia. Alright? Okey, tapi bagaimana pula kalau kita rumah kita terbakar tapi taklah terbakar keseluruhannya? Okey, mungkin contohnya, ha, rumah saya contohnya. Okey, rumah saya ditaksikan bernilai RM300,000. Okey, tapi saya beli RM200,000 sahaja. Walaupun syarikat insurans kata, cik kena beli dengan kadar insurans RM80,000-RM20,000. Dia nak terbuka RM3,000. Okey, tiba-tiba satu hari rumah saya terbakar. Biliknya terbakar. Rugi saya RM80,000 contohnya. Okey, berapa pula saya boleh tuntut? Dan ada tak peneliti insurans saya kena? Dah confirm kompul ke pula? Kena. Sebab apa? Saya beli tak ikut syarat ni. Kasih tengok. Okey, alright. So, untuk mengira tuntutan pampasan bagi kes begini, kes terbakar bukan keseluruhan, terbakar sebahagian saja. First kita tahu ialah tengok syarat perjanjian. Syarat perjanjian kata co-insurance adalah 80 nisbah 20. Di sini anak-anak semua kena faham ya, apa maksud 80 nisbah 20. 80 sebab 20 itu bermaksud 80% kerugian akan ditanggung oleh syarikat insurans. Dan 20% lagi kita sendiri kena tanggung. Okay, jadi maksudnya syarikat insurans takkan tanggung 100% lah. Kalau berlaku apa-apa. Alright. So dekat sini. Kalau 80-20. First kita tahu ialah berapakah perlindungan yang kita perlu beli supaya rumah kita ni dilindungi sepenuhnya. Okay. So kita kena beli setakat mana yang syarikat cover sahaja. Jangan beli 100%. Sebab apa? Sebab rugilah kita beli 100%. Sebab 20% kerugian kita kena tanggung sendiri. So belilah setakat mana yang syarikat tanggung saja. So kita beli 80% daripada kadar taksiran tersebut. So cari itu dulu. Ha. jumlah perlu belilah setakat 80% saja. Darab dengan 300,000 jadi sepatutnya Encik Ilman ni kena beli sejumlah 240,000 ringgit. Perlindungan insurans. Tapi di sini dia hanya beli setakat 200,000 ringgit saja. Mungkin disebabkan oleh faktor kewangan, ke Atau punya fikir Fikir apa kan? Fikir tak nak lah Banyak-banyak kan? Bazir ke apa semua kan? Dia takut fikir gitulah. Alright? So Sekarang ni dia beli Tidak ikut syarat Bila beli tidak ikut syarat Makanya Bila berlaku apa-apa Dia tidak boleh claim sepenuhnya Kerana apa? Beli tak cukup syarat Okay alright? Contohlah kalau kita jual barang kita letak syarat. Okay. Tuan kena beli sebanyak 10 unit. Cuma kata, Tapi kawan kita beli 8 unit je. Kalau berlaku apa-apa takkan kita tanggung sepenuhnya. Tak nak lah kita kan. Jadi. Bila berlaku kes begini. Beli insurans tidak cukup syarat. Maka kiraan pun. Berbeza sedikit. Kalau beli ikut syarat. Hanya perlu ambil jumlah kerugian kita. Tolak dengan reaktabel. Tapi bila beli tak ikut syarat. Kita hanya bayar setakat mana yang. Diam cover je lah. Jadi caranya ialah jumlah insurans yang kita beli okey per dengan jumlah yang sepatutnya kita beli darab dengan jumlah okey jumlah yang kita beli 200000 dar per dengan jumlah yang patutnya kita beli 240 ,000. darab dengan kerugian kita 40000 dan ditolak dengan deductible Kiraan kalau kita beli tidak cukup syarat. Kalau beli cukup syarat, direct saja RM80,000 tolak dengan tidak terbuka. Kalau beli tak cukup, syarat, ini cara dia. Ah ha, ini cara kena. Formula ini tidak diberi dalam exam ya. Kamu kena ingat sendiri. Okay. So gunalah karakter kita tu. Yang mahal, -mahal tu ada tu. Tekan ke Tekan. Dapat begini. 6666.67. ah ha, sebundakan. Tolak 3, jadi kalau kita beli tak cukup syarat, bila berlaku apa-apa, contoh kita rugi RM80,000 ni, kita hanya boleh tuntut setakat RM63,666 sahaja. Tak dapat nak claim banyak. Ha, sebab apa? Sebab beli tak ikut syarat. Degil. Okay? Alright. So, yang mana yang tak dapat, tak dapat tuntut itu, itu namanya adalah penalty insurance. Okay? So, penalty insurance adalah jumlah kerugian kita tolak kita mampu mampu tuntut ya. Ribu tolak dengan jumlah yang kita boleh tuntut sahaja. 666662 tu ni. Ha, ini namanya adalah penalty insurance iaitu kerugian yang terpaksa kita tanggung akibatnya kita beli tidak cukup syarat. Okey, ha, itu namanya kalau kalau soalan minta penalty co insurance macam ni cara dia? Okey, jumlah kerugian kita tolak dengan jumlah yang kita boleh tuntut sahaja. Nah, ha, itu dapat dia. Co-insurance itu kerugian yang terpaksa kita tanggung akibat daripada kita membeli tidak ikut syarat yang ditetapkan. Okey, topik ini. Sila beri perhatian, buat latihan banyak. Insya-Allah saya jangkakan mungkin akan masuk dalam SPM kertas 2 khususnya. Saya jangka akan masuk. Okey, cuma tak pasti masuk sama ada uh, apa insurans motor ataupun insurans inilah. Uh, tapi sangat potensi untuk masuk. Okey. Ah uh, Cikgu okay. Azman. saya yes, Cik uh, mungkin yes, kita boleh rehat sekejap. Cikgu Azman boleh minum dulu. Mungkin uh, nanti kita sambung dengan uh, aras. Mungkin aras semakin meningkat ke Cikgu Azman. Soalan-soalannya. Ya yes, ya ya. Yeah, yeah, yeah. uh, Okey, kita rehat sekejap ya. Okey. Okey, terima kasih kepada Sunga dan Komitmen adik-adik pada tengah hari ini kerana hadir pada kelas perkongsian yang rasanya sangat penting. ya. Eh. Uh, jadi, cikgu suka cerita mengingatkan adik-adik bolehlah uh, subscribe uh, channel guru-guru yang berada uh, di konti kita pada hari ini sebagai tanda sokongan anda. Dan kebanyakan mereka cikgu Azman menyatakan fahamlah dengan apa yang cikgu Azman terangkan dari awal tadi Okay so adik-adik uh, kepada yang terlepas dari mula tadi bolehlah mendapatkan bahan-bahan uh, perkongsian kita hari ini Di bawah uh, video setiap channel guru kita di bahagian description Nanti kalau uh, anda kata masih lagi tak berapa nak faham tu Uh, bolehlah merujuk bahan tersebut sambil uh, menonton semula video-video ni eh Okay Cikgu Azman uh, uh, Sebelum okay. tu saya terlupa pula nak bagi kod yang ketiga Sebelum saya terlupa saya nak bagi kod kelas yang ketiga Iaitu nombor sembilan Okay nombor sembilan Okay Okay, alright. Okay, terima kasih kepada yang kata faham-faham dia -faham Nampak tak kan? Kebat itu bukannya susah pun, senang saja. Jadi kita faham konsep dia, faham trik dia tu. Uh, semuanya jadi kacang je. Okay, kita sambung. Kita tengok pula. Okay, tajuk-tajuk yang penting-penting ni. Ha, yang jaga-jaga akan masuk ni. Harap-harap masuklah. Masinlah mulut cikgu masuk dalam exam kan. Alright. Tengok tajuk yang keempat. Uh, tajuk kita tengok pun nampak tu. Tajuk cukai, cukai, cukai. Okey, cukai. Okey. Awak patut rasa bangga sebab apa? Senior-senior awak tak belajar langsung tentang benda ni. Cukai, insurans tak belajar langsung. Tapi awak belajar. Okay. Awalnya nampak mungkin susah. Tapi bila dah lama-lama jadi senang. Bila awak keluar nanti. Kalau ada agent sudah datang bila jumpa awak. Awak boleh ingat tahu. Dia ni tipu tak tipu ni. Ha. Okay. Alright. Sambung. Okay. Soalan keempat. Asraf mempunyai jumlah pendapatan boleh cukai sebanyak RM63,800 pada tahun 2020. Beliau telah mendermakan sebanyak RM450 kepada sebuah pasukan awam yang diluluskan oleh kerajaan. Jadual di bawah menunjukkan pelepasan cukai yang dituntutnya. Okey, individu okey 9000, anak isteri 6000, insurans hayat ada had 7000 yang dia belanjakan sebanyak 5800, rawatan kesihatan 3000 dia belanja sebanyak 1850, Yura pengajian okey 8000 diberikan had, okey dia belanjakan 4500, gaya hidup 2,500. Dia belanjakan sebanyak RM3,500. Okey, soalan kata, hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh Encik Asra bagi tuan tersebut dengan mengambil kira rebate cukai sekiranya layak. Okey, soalan open je. Ya. Hitung cukai pendapatan yang perlu dibayarkan dengan mengambil kira rebate sekiranya layak. Okey, jadi topik ini sangat mudah, menarik dan juga penting. Dan bendanya sama sahaja. Bagilah soalan tu macam mana sekalipun. Stepnya tetap sama sahaja. So, jangan risau, jangan takut. Okay. Ingat step sahaja. Ha, jadi, tak ada dah kebat-kebat tinggi mana pun. Okay. Dia hanya ubah sikit-sikit. Trick sikit-sikit. Ya. Alright. So, untuk topik ini, first kali, untuk mengira cukai pendapatan yang boleh dibayar, first kali kita kena tahu adalah berapakah pendapatan boleh kena cukai. Ha, di sini soalan kita dah orang, -orang senang lah. Okey, jadi tu dia kata pendapatan boleh cukai RM3,800. Okey, itu dia bagi tahu. So senanglah ya. kalau tak bagi tahu kena pula tolak dengan allowance dulu dan sebagainya. Okey, tapi kes ni soalan direct bagi tahu. Alright, seterusnya untuk mengira cukai pendapatan kita kena tahu dua benda lah. Yang pertama pendapatan boleh cukai kita tolak dengan kita punya dua benda iaitu pengecualian dan pelepasan. Oh, yang inilah anak-anak semua ni kadang-kadang termis di sana sini. Okay. Pengecualian ni kena tahu, kena faham apa dia isi perut. perut ni dalam tu. Dalam perut pun ada. Tak banyak. Tiga benda ya. Iaitu sebarang bentuk derma, hadiah ataupun sumbangan. Kena ingat tu ya. Okay. Kita sponsor ke apakah. Itu masuk dalam bagian pengecualian. Dan dia tidak ada had maksimum minimum. Okay. Berapa banyak orang derma tolak sejukai semua boleh. That's why kita digalakkan menderma. Okay. Tapi menderma pun, tengok juga. Pastikan kalau boleh, ada resit lah. Supaya boleh tolak cukai. Okay? Alright. Dalam ni, first kali tengok. Pendapatan boleh kena cukai dia sebanyak 63800 Okay? Alright. Itu, mula-mula sekali. Kemudian, tolakkan dengan dua benda. Yang pertama adalah pengecualian terbalik juga tak ada salah. Okey kalau kalau nak, nak tolak pelepasan juga pun boleh tak ada salah. Yang penting tolak dua benda ni. Pengecualian dan pelepasan. Okey biasakan tolak dengan pengecualian dulu sebab dia kecil je. Ya. Satu baris je. Ya. Okey. Dalam kes ni ada dinyatakan dia menderma sebanyak RM450 kepada library awam. Okey tolaklah. Okey tolak. Kemudian selepas itu tolak pula dengan semua pelepasan yang dia ada tu. Tapi di sini kena berhati-hati. Takut pelajar tersilap, termis, tercuai, maka hilang markah percuma saja. Okey, dari segi terutama dari segi yang ada perkataan had ini. Ada perkataan okey, dari segi lain tak ada salah. Individu senang direct 9000. Isteri anak-anak 6000 direct. Okey. Okay. Harganya okay. ada had ini ada pelajar jumpa amount tepi sebelah kanan tu, dia pun tolak semua. Senang hati tolak semua. Okey yang boleh panaskan hati ni. Bukan senangkan hati. Okay. Menjawab dengan senang hati tapi kita rasa panas hati. Sebab apa? Sebab pelajar ni semerono gitu. Ya. Tak boleh gitu. Berhati-hati. Dengan ada penahat itu, berhati-hati cuba kita bandingkan perkataan had itu dengan amount yang kita belanjakan. Contoh, insurans hayat KWSP. Had diberikan adalah RM7,000 yang kita belanjakan RM5,800. Jadi untuk kes yang ada had ini, kita tengok nilai mana yang terendah kita ambil sebagai kiraan kita. Ya kan okay, kita. Ada orang isi borang cukai walaupun dia belanja 5800 contohnya tapi dia claim maksimum 7000, contoh gitu. Dengan tujuan dengan niat supaya cukai kena bayar nanti berkurang. Okey, boleh buat begitu tetapi berhati-hati. Takut nanti kalau kita tak ada bukti yang kita foto banyak tu, kalau disiasat, okey, ada aduan, disiasat kita kena. So janganlah elakkan berlaku penipuan dalam eman-eman cukai tersebut lah. Okay, jadi untuk kes yang ada had ini, tengok nilai manakah yang terendah, kita ambil sebagai kiraan kita. Nah, dalam kes ini, insurans RM5,800, tak lebih RM7,000. Kita ambil RM5,800 sebagai kiraan kita. Okay, yang kedua, rawatan kesihatan. Walaupun had bagi sampai RM3,000, tapi kita belanja sekat RM1,850 saja, ambil RM1,850 sebagai kiraan kita. Yuran pengajian, walaupun had dia bagi sampai RM8,000, tapi kita belanja RM4,500 sahaja. Ambil had yang RM4,500 sahaja. Dan gaya hidup ni had dibenarkan adalah RM2,500. Tapi kita berbelanja lebih. Ha, bila lebih belanja, kita ambil yang sahaja yang dihadkan saja. Ambil RM2,500 sahaja. Yang lebih tu anggaplah kira halalan toyiban je lah. Okay, kira halal je lah. Okay. Ha, jadi gaya hidup ni kena ingat lah. okay. Yang anak-anak kena ingat bagaimana ni lah. Yang pertama part cukai ni kena ingat apa dia isi perut pengecualian. Iaitu derma, hadiah, sumangan. Yang kedua kena ingatlah apakah isi perut gaya hidup. Takut dia kalau-kalau soalan beritahu dia beli basikal, dia beli internet, okay, dia beli buku, dia beritahu begitu. Dia tak beritahu kata beli gaya hidup. Ha, kau cakap gaya hidup. Okay, so kena tahu. Isi perut gaya hidup kena tahu. Iaitu sebarang bentuk pembelian majalah, okey buku, alatan sukan, uh, punya apa, Paket uh, bar barang-barang ICT ke telefon bimbit, laptop, LCD, visualizer pun semua tu lah. Dan juga pakej internet. Ha, itu masuk dalam bahagian gaya hidup. Okey, gaya hidup. So, boleh tolak cukai. Maksima RM2,500 setahun. Okey, di, di sini oleh sebab Ashraf belanja lebih, maka to tolak setakat mana yang had maksimum RM2,500. So, di situ kena hati-hati. Takut tersilap buat. Okey. Dan ha, itu tak ada masalah apa-apa lah ditolak dua benda ni, Dapatlah bakinya. Okey, 63800 tolak 4400 setengah, tolak dapatlah bakinya 337. Itu adalah pendapatan bercukai. Daripada boleh kena cukai kepada bercukai. Dah siap belum? Ah, belum siap lagi anak-anak ya. Panjang lagi. Walaupun panjang stepnya adalah sama. Ah, sama. Nampak je susah kan? Okey, dah dapat pendapatan bercukai ini kita pergi step yang kedua iaitu nak kira cukai kita macam nak kira cukai kenalah ada jadualnya okey so kita rujuklah jadual cukai kita okey jadual ni okey dah dapat pendapatan bercukai baru boleh rujuk jadual warna pink ini jadual ini tidak perlu hafal Cuma perlu tahu bagaimana nak baca dia. Apa maksud banjaran pendapatan bercukai? Apa maksud 200 ribu pertama, 20 ribu pertama? Apa maksud 50 ribu berikutnya? Okay. Apa maksud kadar? Itu semua kena tahu cara baca. Tapi segi hafal, tidak perlu hafal. Kalau otak anda otak komputer boleh hafal. Okay, sebab jadual ini menunjukkan pendapatan bercukai daripada kosong ringgit sampai ke dua juta. Kalau boleh hafal, hafal lah. Ha, tapi janganlah kan nanti jadi gila payah. Okay, alright. So, tengok dekat sini pendapatan bercukainya adalah 33700. Okey, 33700. Okey, alright. Alright, so 3370 berada dalam kumpulan yang ini, yang pertama ni. Alright, so dia ni. Ini. Okey, untuk jawapan ni 20,000 yang pertama automatik kena cukai sebanyak RM10 ini namanya adalah cukai dasar. Okey. Cukai dasar. Yang ada perkataan pertama ni adalah cukai dasar. Tiga puluh oh, ribu pertama. Namanya adalah cukai dasar. Okey. Kemudian yang bakinya tu. Tiga tiga 20000 puluh ribu. Lagi dua ribu ratus itu didarabkan dengan kadar tiga peratus ini. Ha kadar tiga peratus ini. Tambahan cukai sebanyak RM410. Okey, Ringgit. Okey, lepas tu seterusnya tambahkan dua-dua tu dapatlah cukai yang dikenakan. Dan dah dapat kat sini betapa bagusnya kerjaan kita bantu rakyat kita bagi lagi rebate, boleh tolak lagi rebate. Okey, rebate-nya. Kita tengok kat sini. Di sini rebate ada dua. Sepatutnya kamu kena tahulah yang pertama ribet adalah untuk orang Islam sahaja iaitu bayaran zakat dan fitrah. Dalam kes ini tidak dinyatakan pula asraf ni ada ah, bayar zakat fitrah. Tak dinyatakan soalan. Jadi anggaplah tidak ada. Dan kena ingat satu lagi. Ha, ah, yang satu lagi ni kena ingat. Iaitu sebarang ah sebarang pula. Okay. Bagi individu yang mana pendapatan bercukai mereka bawah 35 ribu boleh dapat rebate sebanyak RM400. Ha, yang ini kena ingat sendiri soalan tidak akan berilah nanti. Okay, sebab dia macam soalan sejarah lah. Ada part-part yang mana kita tak berilah soalan. Kamu kena ingat sendiri. Ha, ini kira sejarah ni. Okay. Untuk individu yang berpendapatan bercukainya, bawah RM35, automatik dapat rebate sebanyak RM400. Itu ha, tu kat situ. Tidak dinyatakan dalam soalan. Yang ini kena ingat sendiri. Ditolak kemudian dengan lima dan satu tu. Jadi ini sahaja yang dia kena bayar. Seratus tiga puluh tiga ringgit. Bila lima ratus lebih tadi. Dapat rebate. Jadi kena bayar cukai sebanyak seratus tiga puluh tiga ringgit sahaja. Sikit sahaja kena bayar. Okey. Jadi bayar je lah. Tak banyak kan. Tak ada jejahkan duit kita kan. Ha, bayar je lah. Jangan abaikan pembayaran cukai jangan tak bayar cukai. Kalau terkena siasatan, dapat aduan, kita tak bayar cukai, naya kita. Dendanya bukan sikit ya. Ha, ingat, rujuk buku awak tu. Tengok Akta 53. Apa hukuman dia kalau tak bayar cukai. Okay, alright. So, untuk, untuk soalan bab, bab, ini, ingat ya. Untuk kira cukai dia kena bayar, first sekali lah tahu berapakah pendapatan boleh kena cukai kita. Yang kedua, tolak tolak pengecualian, tolak pelepasan dapatkan cukai kita apa pendapatan cukai kita lepas tu rujuk jadual pink ini untuk kira cukai kita dah kira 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 tolak pula dengan rebate okey lepas tu dapatlah cukai kena bayar okey seterusnya sambung lagi okey sambung lagi tengok lagi okey soalan ni minta hitung cukai kena bayar sajalah ha dalam kes ni ini, ini saja berhenti kat sini okey alright sambung eh Okey, kita pergi makin banyak cerita dia. Soalan yang kelima. Zaiful, seorang mekanik. Okey, baru je dapat anak baru tahun 2021. Bagus, tahniah untuk Zaiful ni dapat anak baru. Okey, rasa-rasa comel lah kot kan? Alright. Semasa mengisi borang nyata cukai pendapatan, BNCP dia tu, dia masukkan maklumat tentang baharunya tersebut. Oh, tertinggal kata anak kan? Okey, semasa isi borang cukai tersebut, dia masukkan maklumat tentang anak baru dia tu. Okey. Alright. Lengkapkan maklumat di ruang jawapan dengan tepat. Empat markah. Jadi bila empat markah ni mesti ada empat jawapan. Okey, di mana jawapannya? Yang pertama bahagian jenis kesalahan. Apa kesalahan yang dia buat? Yang kedua, apakah akta dan seksyennya? So, akta satu markah, seksyen satu markah. Dan hukumannya apa? Satu markah lagi. Okey. Jadi, topik ini banyak juga lah. Awak kena hafal lah. Kena hafal. Okay, tapi taklah susah sangat. Benda lebih kurang sama je. Okey, untuk kes ini. Zaiful ni dapat anak baru. Bagailah kita ucap tanya lah kan. Dan dia beli isi pun cukai. Dia kata ya aku dapat anak baru. Jadi cukai aku akan berkurang. Sebab apa? Boleh tolak anak seorang lagi. Dia pun isi pun cukai dengan senang hatinya kan. Jadi, di situ apa kesalahan dia? Kesalahannya ialah tidak melaporkan tanggungan yang betul. Contoh katakan, sekarang ni dia ada anak lima orang. Bila dapat anak baru, okay, dia lapor ada enam orang. Maka cukai akan, cukai akan makin berkurang lah. Tetapi dia silap. Kerana cukai yang diisi itu adalah untuk cukai tahun sebelumnya. Okay, kita ingat. Kita ingat eh. Ya. Pengisian borang cukai pada tahun tersebut akan diisi pada tahun yang akan datang. Contoh macam sekarang ni, 2021. Bila kita isi borang cukai, merujuk maklumat tahun 20, 20 punya. Bukan tentang semasa. Jadi kes ini, semasa dia isi borang cukai tersebut, patutnya isi maklumat tentang 20-20. Anak itu lahir 20-21. Tak termasuk cukai lagi. Jangan masukkan diri walaupun dah lahir. Okay? Jadi kesalahan dia ialah tidak melaporkan tanggungan yang betul. Okay? Alright isi untuk tahun sebelumnya uh, tak peliklah lah ai fitri. Uh, fitri, fitri fitri kata isi untuk tahun sebelumnya pelik kata. tak pelik sebab apa tahu sebab cukai dihitung untuk tempoh setahun kalau kita isi tahun 21, untuk satu ni tak bolehlah sebab borang cukai kena hantar bulan 4 setiap tahun jadi kalau bulan 4 kita masih ada lagi 8 bulan lagi ni uh, macam ni kita, kita nak kita nak agak Okay. That's why lah cukai ini dikira tahun sebelumnya diisi pada tahun semasa. Sebab nak kira untuk tempoh dua belas bulan. Ha ini tak ada peliknya Fitri ya. Ha jangan silap Fitri kan. Nanti Fitri isi buang cukai ni. Bila kerja ni Fitri tahu apa sebab dia. Okay. Alright. Okay. So apakah akta ni? Ha akta ini kalau boleh tolonglah ingat. Okay. Akta cukai pendapatan ialah akta lima puluh tiga. Okey, akta cukai jalan akta 333. Okey, akta uh, cukai jualan perkhidmatan akta 806. Cukup sekadar ikut ik, ingat itu ya pendek cukuplah. Tak perlu hafal akta cukai pendapatan 1967, tak payah hafal itu. Cukup hafal akta untuk cukai pendapatan ni akta 53. Seksyen mana pula? Ah ini. Okey. Untuk melaporkan tanggungan yang tidak betul, dia adalah Akta 53, Seksyen 113, Kurungan 1, Kurungan B. Okey, Itu ha, tu kena ingat. Akta 53, Seksyen 113, Kurungan 1, Kurungan B. Okey, A itu untuk melaporkan uh, pendapatan yang tidak betul. A untuk tidak betul. B untuk tanggungan tidak betul. Kalau Seksyen 112, tidak melaporkan kena cukai. 114 sengaja tidak bayar cukai. Okey, ada empat atas tu yang kena hafal. Okey. Jadi bagi siapa-siapa yang berminat menjadi peguam, benda-benda begini kena ada dalam kepala otak. Okey, kemahiran menahafal semua ni kena ada dalam kepala otak. Sebab peguam ni banyak banyak menghafal akta. Okey. Alright. Settle, sambung. Jadi apakah hukumannya? Okey hukuman untuk akta ini Seksyen 103-1-B ni Dia sama dengan kurungan A Iaitu denda Antara RM1,000 sehingga RM10,000 Dan penalti 200% atas nilai terkurang lapor Okey maksudnya apa Ni sebagai pengetahuan Katakanlah Cik Zaiful ni Kalau dia lapor anak dia ada 5 orang sahaja Cukai kena bayar mungkin dalam RM500 contohnya Tapi kalau dia lapor 6 orang cukai dia kena bayar mungkin dalam 300 saja dapat jimat RM200 kat situ. So kalau didapati bersalah dia kena bayar 200%. Elok-elok kena bayar RM200 tu bila bila kena kena denda 200%. Tambah lagi jadi RM400. Kan dah rugi tu. Jadi bila isi borang cukai isilah betul-betul ikut tahun sebelumnya dan janganlah terfikir-fikir untuk mengelak-ngelak, mengelak-ngelak, menipu-nipu sebab apa? Kalau jadi apa-apa datang kepada kita balik Yang menanggungnya adalah kita Okay? Alright Okay itu soalan lima okay, Jadi Cik Azman soalan ni kiranya Bentuk yang tak perlukan pengiraan lah kan Kita banyak menghafal lah So kalau ya. kata kurang sikit hafal Hilang empat markah juga ni Cik Azman Ya betul hmm. Cik Azman okay, yes, ada soalan ya. lagi selepas ni? Ada lagi ada. Kita ada, ada, lebih kurang dalam lima minit. Macam okay. tu. Boleh. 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 Okay. Alright. Ah, okay. Sambung sikit lagi. Okay. Masa sangat mencemburui kita. Okay. Satu jam sekejap sangat. Okay. Alright. So cukai lagi lah. Okay. Encik Zaiful ni. Okay. Jumlah boleh kena cukai dia adalah RM5,800. Ya, semasa mengisi borang yang cukai dia ada balik macam sebut. Okey, ini balik macam tadi lah, macam tadi. Cuma kali ni dia kata uh, saya rasa tak cukai ni saya, saya tak nak skip kot sebab apa? Sebab banyak sangat kita belajar ni. Okey, saya nak skip, boleh tak? Saya pergi lompat soalan lain. Satu soalan yang yang yang, senang, yang susah sikit. Okey, a uh, part ini yeah, saya yeah, rasa yeah. saya nak stop, saya nak stop ke kan lompat sikit supaya topik dia dah buat tadi contoh tadi tadi. Terlajuk yeah. sikit. Okey, dia ya, tajah. Senang sangat. Okey, saya pergi susah lah. Tak payah. Okey, yang ni. Haa, ah, ni. Lima minit ni. Okey, tajuk ini pun antara tajuk yang penting juga. Okey, bahagian awal ni senang sikit. Saya lajulah. Cuma saya sikit. Okey, untuk mengira kuatil satu media semua ni, ini mudah. Jadi saya akan tunjuk sekali lagi ya. Awak, awak just tengok ya, awak tahu, awak faham dah. Okey, kalau close untuk ini, first sekali ialah susun nilai tersebut daripada data terkecil kepada yang terbesar. Median tengah-tengah dia. Okey. Bahagikan separuh kiri, separuh kanan. Okey. Bila sembilan data, empat kiri, empat kanan. Tengah-tengah merdekakan dia. Tengah-tengah tu adalah median dia. Okey. Untuk kuartil pertama adalah separuh di daripada kumpulan sebelah kiri tu. Jadi 168, 170 tambahkan bahagi dua. Dapat 169. Itu kuartil pertama. Kuartil ketiga pun cara sama juga. 175 tambah 78 bahagi 2. Okey. Dapat jawapan itu. situ. Dan untuk julat antar kuartil, nilai kuartil ketiga tolak kuartil pertama. Okey. Ini soalan yang sangat simple. Cuma kena tahu step je. Okey. Yang penting bahagian ni. Bahagian mengira sisihan piawai. Untuk step itu, yang ni pun sama juga step dia. Just kena hafal sebenarnya. Okey. Tapi kena faham lah. Okey. Step buat akan bermula pada mencari min dulu. Cari min dulu. Okay. Kita tambahkan semua sekali. Kita bahagikan dengan sembilan. Ha, ini step untuk mencari sisi MPY. Okay. Top, bab, bagian ini bagian yang baru Topik ini bagian topik baru. Tak boleh jadi oleh sini-sini kita. Awak batch pertama. Okay. Tambahkan macam biasa. Bagi sembilan. Dapat jawapannya. Okay. Part ini kita tunjuk. Jangan skip lah. Jangan terus buat 15.57 bagi sembilan. Yang part yang pertama ni wajib tunjuk. Part yang kedua ni, tak wajib tunjuk. Jawapan akhir saya akan tunjuk. Okay. Jangan skip. Kalau tak buat skip yang pertama tu, awak akan hilang banyak markah. Okay. Alright. Kemudian berikutnya, nak cari sampai apa? Okay. Ini part ni. Step sama, -sama saja. Step pertama, cari min. Step yang kedua adalah, ambil nilai tadi tu, yang cari min tadi tu, tapi kita kuasa dua kan. Semua nilai tersebut, kita kuasa dua kan. Per sembilan, tolak dengan min di hujung sana, kuasa dua juga. Okey. Ha, ini step dia. Kena ikut. Walaupun nak cari sistem kena ikut step ni. Cari min, cari varian. Okey. Dan selepas tu, barulah cari sistem PY. Sistem PY ni adalah punca kuasa dua bagi varian. So, nak tak nak untuk cari sistem PY, dah step dia. Cari min dulu, cari varian. dan baru boleh dapat sistem PY. Ha, data ni penting lah. Okey. ah ha, cuma kena berhati-hati. Takut tersilap tulis. Okey. Takut tersilap tulis. Alright. Boleh? Okey. Dan yang terakhir sekali. Ha, terakhir sekali lah. Tajuk kebarangkalan bergabung. Ha, tajuk ini pun sejangka mesti masuk dalam SPM kita ni. Okey. Soalan pertama. Raja menunjukkan beberapa kepingkat yang dimiliki oleh Zamarul. Okey ada kad 2 4 5, 2 3 4 5 6 7 9. Senaraikan dan hitung kemahiran. Kad berlabel nombor perdana. Okey, dalam ni pelajar akan tahu apa dia kad label perdana. Okey, nombor 2, nombor 3, nombor 5, nombor 7. Sepatutnya sudah tahu. So ada empat keping kad daripada 2 4 6 7 kad yang ada. Okey, ini soalan A ni tiada kebat. Simple. Yang B ni kebat. Okey, yang B ini orang kena faham. Baca soalan betul-betul supaya tidak silap. Kesilapan faham soalan akan hilang maka. Okey, dia kata semua kad tersebut, dia kata kad nombor perdana masuk dalam kotak P. Okey, kad perdana masuk kotak P. So, selebihnya masuk kotak Q. So, ada dua kotak. Kotak P, nombor perdana. Dua, tiga, lima, tujuh. Baki kad kotak Q. Okay, itu kebat yang pertama ya pandai membuat pendayan buat agen sebut okey kemudian dia kata pula dua keping kad dikeluarkan secara rawak satu dari kotak P dan satu kotak Q ambil Q dan kotak Q lagi satu dan ingat dicatatkan sebagai nombor dua digit ha okey berhati-hati dekat situ okey sila ha, silap faham ni nanya kita bila sebut nombor dua digit kat sini tuan-tuan dan puan-puan anak-anak semua ya tidak ada koma antara dua nombor tersebut. Jadi dia bentuk 24 26 disebut gitu 29. Jangan tulis 24 2,6 tak boleh confirm salah sebab soalan kata tulis sebagai nombor dua digit. Jadi tak adalah sebut 24 26 disebut 24 26 29 gitu. Okey, berhati-hati ya. Nombor dua digit tiada koma-koma antara digit tersebut. Okey, betul semua ni markah dapatlah. Jangan ada koma. Okey. Lepas tu soalan kata senarai kesusahan hitung balik dapat nombor gandaan 4 terhasil. Ha, ini berdasarkan sampel kita tu. Gandaan 4 iaitu sifir 4. Ada pelajar dia fikir ha, nombor tu dia tengok P tu apa nombor gandaan 4. Ha, ah itu tak boleh. Okey. Dia tak bagi tahu pun kata kad pertama, kad kedua. Dia cuma bagi tahu nombor gandaan 4. So sampel kita tu kita tengok yang manakah ganda empat itu boleh dibahagikan dengan empat dengan tepat. Dalam tu ada nombor 24, 36, 56 dan 76 yang boleh dibahagi dengan empat. Itu maksud nombor ganda empat. Sifir empat ya senang sekap. Okay. Ada empat kat daripada dua belas. Jawapan dia. Okay. Untuk topik ini tak dipermudahkan pun tidak mengapa apa dibenarkan lah. Tapi kalau nak mudahkan pun tak ada masalah. Nampak 2, 4, 3, 6, 5, 7, 6, 6 tu satu markah. Nampak 4, 12 satu markah lagi. Tak ada masalah. Dan last sekali. Okay, last sekali yang ini. Dia nak nombor kuasa dua sempurna. Ataupun nombor di mana hasil tambah digit-digitnya tidak kurang 10. Okay. Kefahaman ayat itu penting. Okay. Tidak kurang 10. Bermaksud mesti lebih daripada 10. Okay. Nombor kuasa pun senang. Nombor yang boleh dipunca kuasa. Dalam kes ni, 36 sajalah. Okey. Nombor hasil tambah digit je tidak kurang 10. Ada pelajar dia masukkan 10 dan kurang. Kefahaman, kefahaman apa, silap faham. Ada pelajar buat 10 dan lebih. Tidak kurang 10. Bermaksud mesti lebih dari 10. Okey. Jadi jawapannya ialah contoh apa dia? Agini. Okay. 2, 9. 2, 9. Dua tambah sembilan, sebelas. Lebih sepuluh. Tiga puluh sembilan. Tiga tambah sembilan, dua belas. Itu maksudnya lebih sepuluh. Hasil tambah digitnya. Kalau dua puluh empat, dua tambah empat baru enam. Tak lebih sepuluh. Okay, jadi kena faham betul-betul. Maksud ayat hasil tambah digitnya tidak lebih sepuluh. Okay. Ada di sini kita gabung. Dia kata, dia kata atau. Ingat kepala bila atau tambahkan semua nombor tersebut. So 36 tambah semua tu. So ada 2, 4, 6, 7. So ada 7 kad daripada 12 dapat hasilnya. Boleh kecil, kecilkan. Tak boleh, biarkanlah. Ha, so dapat markah dekat situ dan dekat situ. Okay. Boleh faham tak? Ada apa tanya? Silakan tanya. Tak ada masalah. Okay. Boleh tulis kat chat apa semua tu. Okay. Host kita. boleh, tanya, boleh Ada pasal lagi ke habis dah? Uh, Cikgu Azman ada seorang anak murid tanya. Tidak tulis okay. korongan boleh tak? tak okay. Tulis, Tidak untuk tajuk keberangkalan tak ada kurungan boleh tak okey kalau boleh ah ha, kalau boleh kita gunakan apa yang betul seperti kena ada kurungan lah tapi andai kata tak buat kurungan insyaallah setakat ni kita tengok masih lagi diterima tapi kita cuba biasakan diri yang betul dulu okey nasihat saya gitu alright Okey, jadi masa kita pun dah sampai sejam. Cepat bermasa berlalu ya, cikgu. Salman. Ya betul. Dan kongsian yang memang sangat ringkas tapi padat. Jadi kenapa ringkas sebab walaupun sejam tapi adik-adik boleh manfaatkan ilmu yang telah diberikan oleh penceramah kita pada hari ini. Jadi kami selaku guru-guru Ayu mengucapkan setinggi-tinggi tahniah dan terima kasih kepada penceramah kita hari ini Cikgu Azman dan juga kepada semua adik-adik di seluruh Malaysia dengan harapan anda semua dapat buat yang sehabis baik nanti Pada exam SPM sebenar Okay, so sebelum cikgu terlupa Cikgu nak berikan kod kelas Ya, dua kod kelas terakhir uh, Kod yang keempat ialah nombor sembilan Kod keempat, nombor sembilan Dan kod yang kelima Kod yang terakhir ialah nombor 5 Jadi uh, semua link Untuk ECG dan juga uh, Untuk klaim ganjaran Telah pun dipostkan Di ruangan chat Adik-adik bolehlah mengisi uh, Sebelum tu um, Kita tamatkan perkongsian ini Boleh tak sedikit pesanan lagi Daripada Cik Azman Bersempena okay, dengan Okey, uh, sikit kita hari cukup ini. Lah, ya Okey, alright Okeylah anak-anak semua ya. kita menjawab soalan, kita memang kena sedia. sedia. Mesti ada soalan kebat Kerana kalau, kalau kamu tengok di TV hari tu, ada pembentangan oleh pegawai lembaga pesan, dia kata kita, tahu ini matematik kadar Kebatnya adalah 50%. Separuh soalan kita nanti adalah soalan kebat. Jadi bersiap sedia. Jadi simpanlah hati kita, simpanlah hati kita bahawa kebat itu walau susah sana pun, kita tetap kena buat. Tak buat nanti tak dapat A. Eh, okay? Jadi redah Sajalah kebat pun dengan terbaik baca betul faham, faham, faham betul betul insyaallah cari keyword-keyword dia tak ada masalah kerana kebat tu wala -wa kebat itu kan kau buat aku tersisa <sess> ter ter sebenarnya kebat itu tak ada apa-apalah benda yang kacang saja dan anak-anak semua ingat kebat itu tak ada benda apa-apa buat saja akan dia okey okay. okay. alright good luck semua anak ya eh. okey itu saja dari saya terima kasih Okey, jadi kelas kita ha, untuk hari ini setakat ini saja dulu. Jadi kita mungkin akan berjumpa lagi pada masa akan datang dan untuk itu kita ucapkan selamat tengah hari dan bye-bye. Marah semua para ilmuwan Semai ilmu kepada anak wawasan Tak kira di utara selatan Sampaikan ilmu penuh kesungguhan zaman kita luar biasa Berjasa demi nusa bangsa demi youtube malaysia berpadu bersatu keluarga ayu memberi ilmu tanpa jemu siap sedia menyumbang ilmu ilmu diberi juga dikongsi pada semua generasi yang terkini lahir generasi yang berkualiti sedia berkhidmat pada pertiwi nah,

berusaha ayu capai kecemerlangan berpadu ayu cipta kegemilangan bersatu ayu bina wadah terbilang terus berjaya bersama ayu berusaha ayu capai kecemerlangan berpadu ayu cipta kegemilangan bersatu ayu bina wadah terbilang terus berjaya bersama ayu mara semua para ilmuwan semai ilmu kepada anak wawasan tak kira di cara selatan Sampaikan ilmu penuh kesungguhan Akademi Youtube Malaysia Makalah sana dengan jitu Penuh berisi guru ayu Mencapai misi yang satu Berisi kita, bantu kita Bermotor sendiri yang kita biasa Bersama kita luar biasa Berjasa demi nusa bangsa dibawakan kepada anda oleh Akademi Youtuber.